guys, aku rezeki cakap tu rezeki baru ni rom dene. Ado baru ni rezeki cakap kita dah ready tau dia. Aku yang tahu yang tu. Aku yang tahu yang aku masih dia aku teruk cuy. Anak masih dia aku nak baru ni kita aku mata lagi kuba mulai. Ada apa cakap rezeki aku rezeki nak ni tu. Kalau macam dia kita buat tu dia. Kalau macam dia orang kanda, macam dah usir lagi. Sale, baru ni mai kei pang le. Ini kei sorry tanam jadi. Kau ikut mana tahu sih ni? Jadi dapat tadi aku terus kape. Tahu tak? Aku tahu ibu ni he. Kirim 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 kirim. Shay shay shay. Bujuk baru kami drama di sini. Madang makan jalan jalan je. Aku form dah betul kau ni. Kau mampir je. Aku je pun baru kami drama asal itu. Saturday ni, nunggal le. Nampak aku ayah buat dia baru kami ni kanwa baru kami ni 30 di cang jomal le. Ado. Yang yang ini nasi. Apa leh ni? Masih cuit leh tu nak. Aku yang mungkin ada. To. Siapa ni? Gaya pelajar jam tu. Gaya pelajar. Gaya pelajar. Ya, ada. Nampi jam. Masih ya. Dua sahaja. Nam, aku kali jam tapi semjagi ya, duga boleh makhluk dok yoksin jaga, nampak tak ujar aku. Hi guys, aku je makhluk dok yoksin le, yoksin le aje 40%, nanti 42 atau 30 mu, wajib. Ada aku je sangat tenggelam di situ. Aku tim nam, udah mampiam lah, tinggi tinggi lah mina. Aku. Jauh tak ingat lah lagi. Yang canggih canggih. Eh, sih, seluar sih kami ni. Dah, macam ni kan, kita ada. Seluar ni. Macam ni ada. Seluar. Seluar jauh ni. Seluar ni. Ini dia orang. Pada akan dapat ikan topsi lagi kau mian. Nungsing di kau. Lebih hai. Eh, kau ada bantu kau macam mana? Yang macam, pun baru ke minit. Ini pun masih sihat le. Ini kau kelas lah. Kau. Mau itu memang tahan dulu. Aish. Kau ye kong ni kong ni kong ni, muda. Xiong xiong ni dah lek xiong jelo jelo. Si lem bim tadi le. Ada xiong ni xiong jelo jelo. Kalau betul. Xiong xiong. Xiong jelo betul ni xiong tak tadi ba, dah lek. Eh, mama cakap saja, mama cakap. Ayo mama cakap. Eh, video nama kita. Tidak ada orang. Tidak malu. Kena jual sahaja itu. Mama cakap. Itu orang kiri, no. Itulah. Songe, ini sahaja saja. Kau ni siapa? Mai yang ambil jauh coba. Let me...
Lai bakal lo, lai bakal. Saya dah lift lah. Aku di mana sangat le. Pergi hanya nak pasir ke? Lagi nampak pasir. Lagi nampak pasir. Lagi nampak pasir. Lagi nampak pasir. Fokus mang ini. Thang vi zero hoy. Sa atan ni ka ro chim to no yin ka. Gari mu mang de. Ko ma khon di yaw re. Ma ya. Wei khan ni. Tan to tan. Lai lai zi sao lai. Hai, lai chi thar oi le. Ini nih pun no homo pai ke no je. Jus lagi tu. Sida sida ke nombor ni. Jum jum lah. Jum mandi lah. Songzi songzi. Tuli ni. Kau ni jero kau ni handang dia. Kau ni. Eh, lepas tu. Cuma itu lo. Itu lo. Mana itu lo? Ini. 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 Ini tak kau mula mal. Bintang gempa. Mana ni nak niyan tu? Jom. Aje masih dekat mami, niam. Pada ikan. Pada ikan, kau mami. Kau. Mangga. Kuih. Mangga. Kuih. Hah. Kuih. Kuih. Masih dekat mami. Kuih. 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 Kau tahu ke lah? Tidak. Osh. Kau mana? Cepat mula tu. Osh, kau jangan ni. Mana ni yang muka? Ini mah hantar lagi. Kau mana ni centro? Kau taro. Kau ni yang centro. Makut, makut tara. Sila sila. Kalau ada ni, so ni, si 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 itu mana? Hai makun tai. Hai tadi. Itu. Kenji tu. Cao ni kau nung nung ni. Oh, nung nung langi lah. Nung nung langi lah, pak. Tadi, hujung itu di. Nung nung langi lah, pak. Aduh, loh. Ish. Kenapa kau ni tu kau? Lo, lo, lo. Kalau sudah lape. Kau kau kerja lah. Aduh, kamu salo. Ayo mama angkat cah. Ayo kibeh. Ayo mama angkat pi gaya kesana kibeh. Biar kan tambah ini apa? Ayo biar ni. Biar ni tam. Biar ni. Biar mana ni kan sebab ni. Kamu salah kan ni. Ya tam kibeh. Kau kaji. Hai, saya kau cakap ni. Kalau ayo. Mila. Ha? Kita ni enak itu. Ayo lah. Ayo tu mungkin si kasih lah. Eh, aku cing musik kah kasih lagi. Eh, kah kah.
찍는 과자를. 나네 시즌 때. 나 안 믿어. 뭐야? 이거 다 아니야, 이거. 어디 뭐? 아, 이거 뭐야? 얘가 어디가 아니? 만에 만에. 와, 제 가도 나합니다. 이거 몇 년째 이거? 님. 그냥 여기다. 시즌 시즌 때 이거 하면. 참 그래. 나 그냥 빠니. 매일 가보고 가. 아까 이제 진짜 다 가져라. 와리 저번엔 아 국보양 끝나 마루 오이들 애고엔 가져라. 좀 여간 한번 봤는데 이런 거 있지. 큰난라. 我们下回的。嗯，崩脱，崩脱了。嗯，崩给打了。崩完顶，崩完顶。那啥个，崩崩内的那呢，ストレス。应该，那难的。说到，那。崩脱。阿妈个面，咱们不跟阿爸讲了。啊。被安上去了。等搞起来。 창이 왔어. 와디 와리 시지. 그래서 뿡 바로 가는 데 나 아파네. 그래서 와디 아무거나 소홍해 소홍해지 잡아 맺줄는디 저기 또. 我不行，我不能把螃蟹吃，不行，我他不干了，我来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 ，
그럼 이따 슬라이드 하자. 동화동파동파 포도동으로 포도동 외국인 애들 포도동으로 갔다 옵니다. 시간에 야자 까이기는 좀 내고 있어요. 까이기는 다 끊어야 돼. 이거 야, 嗯，你那块那么高，那么低，那么低，那么低，那块那么高，一下一下没能了，一下没，嗯，嗯，完了，完了，完了，嗯，可以那地呀，行不行呢？干什么？ 啊！谁来看了？嗯？关键是吧？嗯。好了。喂，还在这？啊，没上。
땅콩 세다 고모 그 이제 말해주기도 봐. 우리 내일 Share, subscribe,